juga tu. Ismailin. Nak bawa menantu lah tahun depan bercucu lah. Datuk Isma. Datuk Isma. Datuk Isma. Vamos. Vamos. Assalamualaikum. Burnley Hall, Burnley Hall, Burnley the Tigers. The Tigers win. Tigers and the Clarets. Fahrenheit. Ya. Sorry ya, menteri ada bola Isma. Bro Isma, kalau malam ni okey kot. Itulah. Datuk Awi. Oh my god, lari tolong weh. Ini pergi tempat ni. Ini ke ni pun. Ah, sini kita tu ni. Ni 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 ni. Anggun. Aduh. Apa ku FM? Ha? Oh, apa lagi main ah? Ang. Ni. Jigi. Alah. Bengi. Salvatore Bagni. Okay, ingat lagi. Salvatore Bagni. Napoli. Alahai.
Kaba, terima kasih mantap. Syam Jebat, Azizi Kasim, Kemalin yang pijar. Macam-macam lagu lagi saudara. Hanif Ilham, jangan lupa bayar tiket, jangan lupa bayar tiket. Tulis, tulis, tulis. Nak bayar tiket, fun bank ni saudara. Nombor account bapak, FM, nombor account bapak. Kena belakang sana. Mana moderator, tulis 7934. Jangan salah tu. 5642 2163 793. Jangan balik ya. Sungai Golo ke mana ke? Belilah tiket panpel. Jangan banyak-banyak. Tiket panpel berapa sana? RM1 seikhlas-ikhlasnya anda. Din. Aduh. Satu tiket untuk seorang saja. Jangan bawa masuk orang lain. Nanti dah sebab perjalanan. Nanti biasanya pantai satu tiket boleh masuk dua orang. Tapi awal-awal ni kan jangan pecah zing. Come on. Saya dulu sekali. Betulkah saudara vokalis dia ini boleh membawa sifat-sifat vokal Ari Penlike yang sekarang ini sudah berhijrah ke ekspedisi? Siapa nama vokalis ni saudara? Tengokkan gambar dia handsome. Nama siapa tak tahu, belum berkenalan lagi tuan-tuan. Bagi kita akan berkenalan dengan vokalis Fahrenheit seketika nanti. Share lagi, share lagi. Ini apa sal? Pintu sebelah kanan ni slow betul malam ini. Menyayangi pintu sebelah kiri lagi hebat daripada pintu sebelah kanan. Okey. Terima kasih. Bukan. Ya. Merah. Apa bangunan ni? STIE. Orang ni. Pengambil 400 orang di pintu sebelah kanan. Walaupun 400 ni bukan kaleng-kaleng punya pendengar ni, penonton ni. Anda semua maaf. Orang tak boleh. Ya. Share lagi. Selama lah. Dia biasa panpen ni saya kalau tak penuh. Okey, panpen tak buka punya. Tak suruh hati nyanyi punya. Share lagi. Betul ke saudara? Team Skyler. Terima kasih Team Skyler. Saya pin up Team Skyler punya kat situ. Panpen on. Share lagi. Terima kasih yang bagi gift. Terima kasih banyak-banyak. Belum pukul 12. Lagi 2 minit. Oh, baru ni. Residensi setia. Bangi kedui belakang dari tu.
Dari mataku menghilang ciptaanmu. Dari mataku menghilang. Malam ni malam selepas nanti orang tengok bola lah. Venue lawan MC lah, takkan lah. Yo, takkan tak tahu. Sekadar cadangan. Erling Haaland, dua gol, one assist. Erling Haaland, Oh, I didn't check.
bawah. Daniel, Kai Baha, Sufyan, Suhaimi, welcome to Bismillah. IBO. Another